Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, kali ni kita dapat pasir daripada DHL. Baru sampai pasir DHL dan kita akan buka lah untuk unboxing. Yang mana pasir ni kita dapat baru je. Sekejap tadi kita dapat pasir ni. Oh, terguncing. Apa dalam ni? Ya guys, ini dia barang yang dah sampai hari ini, iaitu diffuser. Diffuser untuk lighting lah, untuk fotografi. Ya. Okey, diffuser ni biasanya digunakan untuk sesi fotografi lah ya. Ini kita beli. Okay, yang ni kita beli daripada Best Buy. Yang mana Best Buy ni ialah sebuah syarikat di Shopee, Bumi Putra, yang menjual peralatan untuk fotografi ni lah. Dia ada jual prop dan lain-lain ya. Ni saya beli ni. Okay, ni 5 dalam 1. Ni ada color gold. Lepas tu ini untuk ni diffuser untuk smokekan light. Ni reflector color silver, hitam, dan ni ada gold dan lepas ada warna putih. Okay. So bagi juga yang baru nak berjinak, bolehlah dapat barangan fotografi kat sana ya. Tada, 5 dalam 1 ya. Dan bags. Okay, itu saja unboxing hari ini. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.